sibuk bekerja ni kadang-kadang rindu mak kampung. Jadi aku pun call lah mak aku. Kalau kau tak angkat pula, tiba-tiba rasa lapar datang. Jadi aku google, teringin nak masak-masak kampung. Nak tahu aku masak apa? Jom tengok aku masak nasi goreng kampung. Senang je nasi masak goreng kampung ni. Macam biasa, bawang, bawang putih, lepas tu masuk cili api. Goreng macam ni, gacau-gacau-gacau sampai naik minyak. Lepas tu, ni style aku eh. Masuk telur, sedap kan. Lepas tu masuklah bahan-bahan. Buatlah ayam ke, ayam pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu yang paling penting, masuk nasi. Then, kacau macam ni. Lepas tu masuklah bahan yang penting, sayur. Dan kemudian goreng ikan bilis. Ini penting. Lepas tu tahu macam ni, yang paling penting, garam sasa. Aku suka dengan garam ni, senang saja. Senang nak guna. Goncang, tutup, settle. Siap menu kita. Mak, kenapa tak kat call tadi? Esok balik kampung ya.